Yo, what's up, this is your boy Syarif. Guys, so hari ni aku nak buat apa? Aku nak tengok siapa yang berjaya curi motor aku bagi RM1,000. Kita letak satu mangga, kita akan pasang satu mangga dekat motor. And peserta ada dekat 5 ke 6 orang, aku lupa. So, diorang semua akan try untuk buka mangga motor aku. Masa yang diberi adalah 2 minit untuk setiap seorang untuk buka mangga tu. Andai kata kalau diorang tak berjaya untuk buka dalam first round, contoh 5-5 dah cuba buka untuk 2 minit pertama, lepas tu diorang tak berjaya buka. Contohlah tak berjaya buka. Kalau diorang berjaya buka, terus bagi RM1,000. Kalau diorang tak berjaya buka, kita akan buka daripada motor pula. Kita buka, kita letak dekat bawah mangga tu. Kita tengok siapa yang berjaya pecahkan mangga tu. Kita tengok siapa profesional. Kita akan sediakan semua saiz panah. Lepas tu kita sediakan screwdriver kentot dengan screwdriver panjang. Lepas tu hammer. Lepas tu banser benar. Banser benar ni macam ni saya pakai dia. Api. Tak kisah diorang nak pakai apa pun boleh untuk buka. Pengkikis ni aku tak tahu nama, tapi tak apa, aku cakap je lah, pengkikis halus. Follow guys, follow. Okey, lepas tu kita bagi gergaji, cutter besar, glove. Okey, contoh ada 2 orang yang berjaya buka dalam masa 2 minit. Kita akan tengok siapa yang paling laju. Ada stopwatch tau. So jom, marilah kita mulakan guys. Okey guys, sebelum mula, flavor Smarty Brew guys, grape. Boy pertama yang akan cuba buka dalam masa 2 minit. So boy, kita ada pilihan banyak alat untuk buka mangga tu. Boy nak pilih yang mana satu untuk buka mangga motor tu? Spanner, profesional lah. Spanner dengan glove. Spanner dengan glove. Spanner saiz apa ni nak ambil? Semua nak. Okay guys, so boy nak pakai semua spanner. So kita tolong susun untuk boy. Semua spanner dia boleh pakai. So boy, kau rasa kau boleh buka tak? InsyaAllah. InsyaAllah boleh buka. Okay, game going to start in 3, 2, 1, go! Buka guna spanner, bukan kat situ. Kat bawah. Dia kuat melata. Biasa dulu. Oh my god, dia. Okay guys, masa tinggal berapa saat lagi? Game baru bermula 52 saat. Okay, kau nak tukar alat boleh tukar. 57, 58. Okay, dia tukar, dia ambil screwdriver pula sekarang. Kita tengok apa skill dia. Okay guys, sekarang dah 1 minit 21 saat. Kita tengok. Dia tengah cocok-cocok bawah tu. Okay guys, 1 minit 52, 53, 54, 57, 58, 59, 2 minit, stop! Boy, kenapa tak berjaya buka boy? Lubang tak nampak. Lubang tak nampak. Okey, peserta kedua adalah Cikan. Jom Cikan try. Okey, nampaknya Cikan pergi check dulu. Okey, so Cikan, anda bersedia? Dah bersedia ya? Game going to start. 3, 2, go! Oh, Cikan nampak serius kat sana guys. Cikan nampak profesional sikit. Dia cuba kepak baiknya. Oh, banyak skill yang dia try. Kepak ke tepi, kepak ke depan. Oh, banyak spanner yang dia try. Okay, Cikan, kalau nak tukar alat pun boleh. Apa guys, kita tak tahu lepas habis game ni motor aku hancur ke tak. Tak apa, kalau hancur pun kita tukar satu rantai baru, sprocket baru. Yeah, Cikan is still trying. Dah 1 minit 15 saat guys. 1 minit 50 saat. Motor nak terjatuh guys. 2 minit. Aduh, tak apa Cikan. Macam mana tadi? Susah. Susah? Solid mahal ni. Solid mahal? Mana ada solid mahal? Ni aku beli biasa je. Oh, hancur. Hancur guys. Tengok buat close up. Hancur guys. Hancur. Kuat gak dia ni. Okay guys, so ini lock kedua. Kita pasang lock kedua. So tak apa, kita pergi kat peserta ketiga. Yang ketiga adalah, okay, kita bagi winner untuk duduk kolam paling lama. Kita bagi dia lah try. Mana tahu dia dapat bukaan. Sebab perempuan ni dia ada kuasa ekstra. Okay, Alia, Nur Alia, kau nak ambil alat mana?
Hammer dengan api ya. Oh. Tatam, kau rasa boleh buka tak? Kau pemenang duduk swimming pool paling lama kot. Yelah, itu Kau jarang kan, tak ada buat apa. Ini susah tu. Susah. Asal? Nak kita orang ni lembut sikit. Kan masak kat rumah bukannya berompak. Okey, tak apa. Tatam, kita cuba je. Okey, game going to start in 3, 2, go! apa guys tu dia tengah try. Dia pun tahu pakai panah macam ni nak buka motor. Macam ada pengalaman sebelum ni. Tak, lock rumah dia. Dulu dia terkunci kat luar. Lepas tu dia try buka guna spanner. Tu dia guys. Dia cocok kasi masuk. Okey, dah 30 saat pertama. Masih lagi try. Come on Tatam. Kalau tengok tangan dia dah kena kari semua. Kari pula. Kena minyak hitam. Cuba guna alat lain. Gergaji ke apa-apa. Dia cocok masuk dalam. Lepas tu tak ada kuasa nak kopak benda tu. Tak boleh lah. Habis lagi tak? Belum 2 minit lagi? Belum. Kau memang nak kalah ke apa? Lagi 10 saat. Okey guys, kita bagi peluang untuk Tatam ada alat baru Ni, Tatam ada alat baru. Tak ada. Kau tak ada? Tak apa lah. Tu, dah 2 minit. Okey guys, alhamdulillah tak rosak lagi. Yo guys, sebelum korang sama tengok, kalau korang pun nak buat iklan dekat channel aku, korang boleh kontak 011660 baca sendiri. Korang boleh sambung tengok, bye. Okey, jom kita sambung untuk peserta keempat. Kita bagi dekat Saidi. Jom Saidi. Kau nak pilih alat apa Saidi? Ambil panah je lah. Senang je ni. Apalah susah sangat. Tengok dia punya semangat guys. Senang je dia cakap. Okey Saidi, are you ready? Ready? The game is going to start in 3, 2, 1, go! Ni tenang dulu. Tak hantar-hantar. Serius lah. Dia curi kunci guys. Dia curi kunci. Dia curi kunci. Guys, dia disqualified daripada game. Dia rembat kunci aku guys. Dia rembat kunci aku. Cerdik. Tak apa-apa mesti cerdik. Come on bro. Easy. Kita orang main pakai otak dengan jari. Dia tak pakai. Disqualified guys. Terkeluar daripada game. Dia rembat kunci. Kau tengok dia punya pandai Aku tak nampak pun. Aku dari mana? Dia bawa master key ke apa kan? Dah bengkok dah. Nampak motor aku dah bengkok. Tapi tak apa, kita tukar satu set nanti. Peserta terakhir adalah Iza. Kalau tangan dia Pakai magic. pakai magic Doa. Wow. So kita tengok dia berjaya buka ke tak. So game going to start in 3, 2, go! Yo guys, so sekarang ni tinggal lagi 1 minit 50 saat sebab baru start. Takkan terus habis. Untuk first dia pakai screwdriver. Kita tengok dia tarik-tarik mangga. Ini skill lain guys. Screwdriver letak, hammer tang. Lain. Iza, boleh Iza. Mana tahu tiba-tiba engkau yang dapat. Pisau scrabble patah. Screwdriver patah, tak apa. Tinggal lagi 25 saat guys. Aku rasa boleh ni. Screwdriver dia dah bengkok kan guys. Sikit lagi dia dah pecahkan aku punya tempat letak kaki belakang. Lagi dia dah tension. Tinggal lagi 13 saat. 9 8 6 5 7 hilang 3 2 Dia 2 saat dia dah menyerah kalah guys. So macam mana pengalaman anda mencuri motor tadi Tungkai? Tak ada pengalaman. Saya budak baik. Nope. Saya tak ada pengalaman curi motor ni. Pengalaman tadi, baru tadi? Oh, yang tadi. Macam mana Susah. tadi? Tak tahu macam mana penyaman buat kerja ni. Okay guys, so untuk first round korang semua tak berjaya buka dalam masa 2 minit. Tadi aku tengok yang paling hampir nak terbuka, kunci tu macam ada kesan rosak kau-kau Yang tu adalah Cikan. Second round ni kita bagi dorang lebih selesa untuk try buka. Kita bagi dorang try buka mangga tu bukan kat motor. Mungkin yang tu tak cukup space, nak potong, nak ni semua tak cukup space kan. Okay, tak apa, kita buka mangga tu, kita letak sini, kita bagi dorang cuba. Okay, jom. Kunci kedua, sikit je kesan. Dorang ketuk-ketuk, kau-kau semua. Sikit gila lah kesan. Tengok ni. Power gak kunci ni. Ni brand apa ni? Nanti aku bagi tahu lah. Kalau tak ada siapa-siapa berjaya buka, aku bagi tahu brand apa. So kau boleh pergi beli. Kalau tak dapat buka Kalau dapat buka tak payah. Okay guys. So untuk second round ni, kita bagi first
Saidi. Saidi, come on Saidi. Come on. Okay, Saidi sedang kaji benda tu buka kat mana, lubang dia kat mana. Okay Saidi, kan ni kalau kau berjaya buka benda ni, kau akan menang RM1,000. Jom kita tengok dia berjaya buka ke tak. Game going to start in 3, 2, go! Okay, tinggal. Dia tension guys, dia tension. Okay, dah 40 saat. Dia tension guys. Ni kalau pakai kata ni. Dia tengah cuba pakai screwdriver, tapi aku pelik. Kenapa daripada tadi tak ada seorang pun pakai kata lagi. Tengok lepas ni mungkin ada orang yang pakai kata. Kau nak tak pakai kata? Aku tak pakai kata. Okey, tinggal lagi 20 saat. Oh, dia pakai kata, dia pakai kata. Guys, dia pakai kata. Tengok. Mana tahu pop. Ai. Alamak, tak jadi. Ai, kenapa tak jadi? Tak pakai kata. Ya. Dah habis masa. Kau tengok ni nak pakai kata. Kan, locker tu. Dia tension guys, pakai kata pun tak boleh potong. Sikit je kesan dia. Okey, tak apa guys. Kita pergi dekat orang kedua pula. Kita bagi Tatam. Okey. Nak habis. Nak genting kan? Okey. Okey, Tatam vampire dia nak pakai api. Tatam pakai api dengan game going to start in 3. Jap, nampak dia tengah standby betul-betul usaha guys. Dia pakai glove dulu sebab dia nak membakar ni. Okey. Game start in 3, 2, start. Okey, dia cuba bakar. Oh! Dia cuba bakar. Okay, game going to start. 3, 2, go! Jangan buka besar sangat. Besar sangat. Mak kau. Dah, takut. Tutup, bukan besarkan. Dia besarkan lagi guys. Dia masih lagi tengah mencuba. Oh, dia pakai exhaust besi rupanya. Dah 1 minit guys. Dia masih lagi tengah cuba guna spanner pula. Dia dah pakai 3 alat. Dah masuk alat 4 screwdriver, spanner, hammer, api, kata. 5 alat guys. Lu ingat biasa-biasa. 1 minit 50 saat. Ketuk kat tangkal hitam. Ha? Ketuk kat tangkal. Elok, lantai. Oh. Boleh lah. Tak habis lagi 2 minit. 2 saat. Habis. Yeay. Bagus. Okay boy. Boy pula sekarang. Okay, game going to start in 3, 2, go! Tu dia pandai. Dia pandai guys. Dia tahu kat mana yang perlu bakar. Dia dah bakar, dia ketuk. Ni cara baru guys. Belajarlah curi motor guys. Dah biasa curi motor ni. Ni dah biasa curi motor ni. Kan meletup. Curi basikal lah. Curi basikal. Ini kali lah. Dia tension guys. Dia tak dapat buka. Macam mana pengalaman buka tadi? Kenapa tension boy? Dia bakar tu kan, panas kat hati. Panas kan hati. Rasa memang tak boleh buka ke apa? Boleh, tapi tak boleh. Tak boleh. Boleh tapi tak boleh. Okay, so kita pergi kat peserta next. Iza. Come on Iza. Game going to start in 3, 2, 1, go! Dia letak screwdriver, dia pukul tepi pula kali ni. Dah 26 saat, masih lagi tak ada apa-apa beza. Aku tak nampak macam apa-apa kesan teruk dekat mangga tu. 1 minit 50 saat. 9, 7, 6, 5, 4. Dia pun tension guys. Nampaknya round kedua semua tension. Macam mana pengalaman tadi Iza?
Stres. Stres ah. Sebab tak dapat dipecahkan. Peserta seterusnya iaitu kita pergi dekat Cika. Cika ni yang tadi nak dekat-dekat hampir terbuka dah kunci tu. Kalau dia terbuka aku sakit jantung. RM1,000 guys. Okay guys, nampaknya sekarang cala-cala halus di tepi. Okay, tak apa, ni peserta last and kita tengok yang last ni dia dapat buka ke tak. Sebab apa, biasa orang kalau nak curi motor 2 minit. 2 minit tu dah kira lama gila lah orang nak rembat satu motor tu. Sebab tu aku bagi masa 2 minit. Kita nak tengok orang dapat rembat motor tak kalau pakai kunci ni. Mangga yang sama je kita bagi try. Cikan, kau rasa kau boleh buka tak? InsyaAllah. InsyaAllah boleh menang eh. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, jom Cikan. Game going to start. 3, 2, 1, go! Okay, Cikan pakai api dan cutter. Tapi sekarang ni dia pakai api dulu. Kita tengok. Okay, dia tengah bakar tangkal mangga tu. Macam nak terbakar dah tu sikit. Aku pun jadi kusyuk tengok game dia. Sebab dia mungkin boleh buka guys. Sebab dia ni power sikit. Kalau kau nak tahu dia manager untuk construction site, mungkin dah biasa pakai cutter ni semua, dia ajar budak-budak dia kan. So mungkin dia berjaya buka. Aku rasa dia berjaya buka. Cikan masih lagi sedang mencuba. Tinggal lagi 5 saat last. Cikan boleh. Habis. Tak apa Cikan. Cikan, macam mana tadi pengalaman cuba buka tu? Tak ada rezeki lah. Tak ada rezeki ya. Okay guys, so sekarang ni tak ada siapa yang berjaya buka lock daripada Finland Shield ni. Kita tanya seorang-seorang macam mana pengalaman diorang buka mangga ni. So Cikan, macam mana? Susah payah. Tanggal ni pun susah. Mungkin dia solid. Solid ah. So Saidi, macam mana pengalaman kau buka benda ni? Senang tadi. Aku buka kunci ni. Dia pakai kunci. Kita tak payah tanya review dia. Dia susah ni. Okay, kita tanya Boy lah. Boy, macam mana buka ni tadi? Keras. Pakai kunci boleh. Keras macam mana? Keras macam bapak ang. Dia melatah. Kita tanya dengan Izzah pula. Izzah, macam mana pengalaman buka benda ni tadi? Susah. Kira solid ni memang power lah. Kita tanya Tatam lah. Macam mana Tatam pengalaman buka kunci ni? Orang yang ada tenaga je boleh. Tapi tak ada siapa dapat buka tadi? Memang tak semua tak ada bertenaga. Semua tak kuat lah. So solid mana solid tu? So solid ni bagus lah. Bagus lah. So belilah. Okey, belilah. Okey, kita bagi dulu hadiah disebabkan diorang semua dah try hard kau-kau. Kita semua tahu siapa yang try paling susah untuk buka solek ni. Kita tanya diorang. Saidi, siapa try paling susah untuk buka solek ni tadi? Zamri. Cikan Zamri. Okey, kita tanya Izzah pula. Izzah, siapa yang try hard? Saya paling try hard. Sebab Paling try hard kau? tapi tak dapat juga. Ya. Okey, tak apa, kita tanya Tatam lah. Tatam, siapa try buka paling susah dia usaha Paling kita? susah. Serius lah dapat. Tak tahu. Try hard. Okey, 2 orang dah cakap Cikan. Boy, siapa yang try buka? Siapa Boy? Dialah weh, dia menang. Dia lah. Dia. Dia punya strategi tu macam dah biasa curi. Siapa? Okey guys, disebabkan semua orang cakap Cikan yang paling hard try, kita bagi RM1,000 untuk Cikan. Lepas tu tak kisah kalau dia nak belanja kawan-kawan dia, dia nak bagi RM20 ke RM5 ke. Okey, so kita bagi Cikan dah 2 kali menang game aku. Masuk game ni guys. Cikan! RM8,000. Okay guys, sebenarnya Cikan, kau tak dapat buka sebenarnya lock yang aku pakai tu tadi, lock daripada Finland Shield. Memang lihat tu. Kau cuba baca kat tepi dia ni. Anti-pry, anti-drill, anti-rust, anti-cut, anti-touch, anti-acid. Sebab tu semua orang tak boleh buka kan. Mangga ni, kalau korang nak dapatkan untuk buat pertandingan ni, aku beli mangga ni dekat Brother Choi tak silap aku. Aku letak nombor telefon dia kat bawah. Kalau korang sayang motor korang, korang nak jaga motor ataupun rumah, lock rumah ke apa. Terutama motor Y. Motor Y suku. Motor Y boleh pakai lock ni aku ingat. Memang susah nak buka. Kau nak beli, aku letak nombor telefon brother tu. Abang Choi, aku letak nombor telefon dia kat bawah video. Okay Cikan, disebabkan Cikan dah menang RM1,000, rasa perlu ke tak subscribe? Perlulah bos, kena subscribe ya. Terbaik. Okay guys, jangan lupa subscribe channel Isa Isak kalau nak tengok game-game yang lagi best lepas ni.